Kita ingatkan kepada jurucakap bahawa tidak ada sekatan. Nak cakap, cakaplah. Tetapi yang penting ialah bahawa apa yang dibahaskan di dalam perhimpunan kita hari ini bukan sahaja didengar, dilihat oleh perwakilan ahli-ahli UMNO sahaja, tetapi ramai rakyat di luar sana yang berbilang kaum, berbilang agama. Jadi itu kita telah menyatakan tadi dalam kita nak berbahas, biarlah bersandarkan kepada fakta, biarlah ianya tidak beremosi, biarlah ianya rasional, berada di atas bumi yang nyata. Dan ingat bahawa forum kita ni tidak berkisar kepada perwakilan saja. Ramai di luar sana sedang memerhatikan perbahasan UMNO. Saya gembira sebenarnya kerana masih lagi ada interest, minat orang ramai kepada Perhimpunan Agung kata. Kalau orang tak kisah kita berhimpun, kalau orang tak kisah bahawa perbahasan kita ni membawa makna dan nilai, itu bermakna petanda yang cukup buruklah kepada parti. Tetapi jelas, selaku pengerusi Jawatan Kuasa Usul dan Jurucakap, saya tengok suasana meriah, dan bila dapat bersama-sama dengan jurucakap, saya dibantu oleh pengerusi tetap, timbalan pengerusi tetap, insyaAllah perjalanan kita berjalan dengan lancar, dengan harapan bahawa melalui perhimpunan kali ini kita dapat lihat semangat baru daripada yang dibekalkan oleh perwakilan untuk kita gerakkan UMNO habis-habisan mengikut lanskap politik hari ini yang sesuai, yang boleh kita bawa dan diterima oleh setiap lapisan masyarakat pada masa-masa yang akan datang. Jadi perhimpunan kali ini penting, dan cara kita bawa diri, cara kita bahas pun juga penting kerana diperhatikan oleh ramai.